Assalamualaikum. Kami dari ABC Resources ingin memperkenalkan bisnes kami. Asalnya kami daripada dah bertubuh daripada 2008 sehingga kinilah hampir 12 tahun. Seterusnya syarikat ni dah ditubuhkan oleh Puan Syuhaini dan Azrul Azlan Hamzah. Antaranya kita orang kami mengeluarkan produk-produk roti, kek, cookies dan pie lah. Pie kita hampir ada 23 jenis pie dan roti pun hampir 10 lebih kepada 20 jenis roti lah. Dan cookies ada 6 jenis. Antaranya kami untuk permulaan dulu kita orang dah start buka di Wisma Unicap, UKM. Kita ada 3 outlet lah, Wisma Unicap, Putrajaya Central dan ERL Salat Tinggi. Yang sedang operasi lah sekarang. Dan kita ada kecil-kecil kios, antaranya pam minyak. Kita ada masuk pam minyak dan kios-kios di hospital lah, hospital antara di Selangor dan KL. Passionnya produk kami, kami mengeluarkan produk-produk yang asal dia memang daripada bahan-bahan yang berkualiti lah. Kita orang tak ada bahan-bahan pengawet. Sumber kita orang ada pengeluarkan di sebuah kilang di kampung Sungai Kembung Hilir. Antaranya dia di dalam sebuah kawasan kampung. Kita orang pakai tenaga orang kampung lah, suri rumah. Antaranya banyak memang keluar daripada situ. Boleh kita orang samping di dalam kawasan kampung tu, kami juga membantu orang-orang kampung untuk mencari peluang pekerjaan, menambah pendapatan lah. Kami juga ada menawarkan untuk sesiapa sahaja dekat luar sana untuk menjadi ejen kami. Antaranya boleh menjual roti dan pai-pai lah. Sesiapa berminat boleh hubungi kami. Antaranya kami ada rangkaian social media. Kita orang ada Facebook. Facebook, nama Facebook Buttercrumb Malaysia dan Instagram Buttercrumb Malaysia juga. Boleh laman web kami dekat situ. Nanti kita orang akan bagi step selanjutnya lah untuk memberi peluang pekerjaan pada orang lain.